Haji Jalaluddin bin Haji Alias Jelebu. Uh, Puan yang dipertua, sebelum saya mengumumkakan soalan, saya ingin mengalu-alukan rombongan daripada Don Sungai Lui, Parlimen Jelebu, seramai 40 orang di belakang sana yang diketuai oleh Yang Berhormat Datuk Muhammad Razi bin Muhammad Ali, Adun Kawasan Sungai Lui, Parlimen Jelebu. Teruskan kerja kuat Yang Berhormat supaya Lui terus cemerlang. Datuk Yang Berhormat, soalan saya nombor 8. Terima kasih kepada Yang Berhormat Jelebu dan selamat datang kepada gelongan, eh, lembongan daripada Parlimen Jelebu. Tuan Yang Pertua, untuk makluman Tuan Yang Pertua dan Ahli Yang Berhormat, penyediaan infrastruktur dan kemudahan masyarakat adalah merupakan asas dalam membina komuniti dan negara madani yang harmoni serta sejahtera terutamanya di kawasan pembandaran baru. Seraras dengan nilai-nilai teras dan usaha berterusan, Kerajaan Madani untuk pembangunan masyarakat secara inklusif di negara berbilang kaum ini. Dalam hal ini, Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan melalui Jabatan Perancangan Bandar dan Desa Plan Malaysia sentiasa komited dan cakna untuk memastikan kemudahan masyarakat disediakan secara terancang dan efisien oleh agensi yang bertanggungjawab berpandukan kepada satu garis panduan iaitu Garis Panduan Perancangan Kemudahan Masyarakat tahun 2022. Dalam aspek pemajuan projek perumahan termasuk rumah mampu milik KPKT telah pun menjadikan kriteria pembangunan kemudahan masyarakat seperti tadika, taska, surau, taman permainan dan dewan serbaguna sebagai satu piawaian yang perlu dipatuhi di bawah standard perumahan kebangsaan CIS 26. Namun begitu, antara cabaran utama yang dihadapi ialah kekangan dari segi kawasan tanah dan nilai tanah yang semakin tinggi di kawasan pusat bandar yang juga seiring dengan peningkatan kepadatan penduduk kerana kadar urbanisasi negara yang semakin ranjak. Sehubungan itu, pendekatan kerjasama awam swasta Public Private People's Partnership dilihat sebagai strategi yang sesuai dilaksanakan dan wajar dipergiatkan untuk membolehkan penyediaan kemudahan masyarakat yang lebih pelbagai untuk menyokong gaya hidup yang sihat serta keperluan asas sesebuah keluarga. Termasuklah akses kepada kemudahan pendidikan untuk anak-anak. Bagi menjayakan hasrat ini, PPP dalam aspek penyediaan kemudahan masyarakat memerlukan perincian dan penyelarasan yang rapi dan dengan disokong oleh unit kerjasama awam swasta UKAS sebagai pemudah cara. Untuk makluman Ali Yang Berhormat, penyediaan tapak kemudahan pendidikan bagi pembangunan baru akan ditentukan berdasarkan kepada ambang populasi, population threshold yang akan dijana. Dan kemudian dapat memberikan gambaran kepada keperluan sama ada kemudahan pendidikan perlu dibangunkan di sesuatu kawasan. Setiap pembangunan perumahan atau perbandaran baru perlu mengambil kira peruntukan ruang bagi kemudahan sekolah rendah, sekolah menengah serta taska bagi memastikan akses pendidikan awal dan asas yang mencukupi kepada komuniti setempat serta menyokong pembangunan sosial yang seimbang, inklusif dan mampan. Sebagai contoh, pembangunan perumahan baru yang menjana seramai 7,500 penduduk memerlukan satu tapak sekolah rendah di seluas minimum 6 ekar tanah. Manakala pembangunan janaan penduduk seramai 8,750 orang memerlukan satu tapak sekolah menengah seluas minimum 8 ekar. Maka masalahnya sekiranya di pusat bandaraya, Maka kita tak ada cukup tanah sebesar itu. Oleh kerana itu, Kerajaan Madani telah memulakan pilot projek untuk membina vertical school di kawasan pusat bandaraya. Tapak-tapak kemudahan pendidikan ini akan turut dikenal pasti dan ditandakan dalam rancangan tempatan sebagai zon institusi <coughs> kemudahan pendidikan bagi memastikan peruntukan tapak tersebut diselaraskan dan disediakan bagi pembangunan sekolah di masa akan datang. Maka sebagai natijah, Kerajaan Madani sentiasa committed untuk memastikan penyediaan kemudahan masyarakat yang inklusif dan mampan terus diperkasa seiring dengan keperluan pembangunan perbandaran yang selesa, kondusif dan berdaya huni demi kesejahteraan rakyat. Sekian, terima kasih. Jalabu. Kena betul, uh, saya teliti jawapan daripada Yang Bermak Menteri uh, almost complete. Uh, Datuk Betul dengan izinnya. Cumanya uh, yang bermak menteri, ya, persoalannya ialah kawasan perumahan baru ataupun projek perumahan baru yang diwajibkan kepada pemaju untuk menyiapkan kawasan bagi membina sekolah. Kawasan sudah disiapkan tetapi sekolah tidak dibina atas faktor tidak ada peruntukan. Maka kawasan ini akan tertinggal begitu lama. Apakah langkah pihak kementerian sama ada ada kolaborasi dengan Kementerian Pendidikan dan sebagainya untuk membina sekolah dalam jangka masa tertentu supaya pelajar atau anak-anak yang di kawasan perumahan ini dapat meneruskan uh, pembelajaran mereka. Yang kedua setingkat Datuk Putul, kawasan perkuburan pula. Ada kawasan perumahan yang uh, tidak mempunyai kawasan perkuburan tertentu yang harus difikirkan supaya masalah penguburan bagi masyarakat di tempat-tempat tertentu dapat uh, diatasi. Terima kasih. Terima kasih kepada Yang Berhormat Da Jelebu yang juga merupakan EXCO di Negeri Sembilan, dua soalan. Pertama, tentang tapak sekolah. Di menerus, seperti jawapan saya tadi, di bawah Plan Malaysia, memang setiap perancangan projek baru, kena serahkan tapak untuk pembinaan sekolah. Sebab dan, kita akan membuat kajian menyeluruh bersama dengan Kementerian Pendidikan Malaysia. Supaya kita pastikan pembinaan sekolah itu membina mengikut keperluan berdasarkan kepada populasi penduduk yang dijana berikutan pembangunan projek baru. Sebagai contoh, tahun lepas kita telah bina 46 buah sekolah baru. Tahun depan 38 buah sekolah baru sedang dalam perancangan. Ini terpulang ke, keutamaannya akan mengikut garis panduan piawaian yang telah pun ditetapkan oleh Kementerian Pendidikan. Ini pertama. Kedua tentang tanah perkuburan. Memang Tanah perkuburan itu adalah keperluan untuk semua masyarakat berbilang kaum dan Untuk menjaga keharmonian Selepas kembali ke lemah tuloh Mereka juga rohnya akan kita pastikan Diletakkan di tempat orang-orang yang soleh. Itulah penting. pentingnya State Planning Committee State Planning Committee kena dalam perancangannya Wujudkan kawasan yang dirizapkan sebagai institusi Sama ada crematorium, tanah perkuburan Ataupun bangunan kini yang menggunakan pembakar abu dan lain-lain. Tertakluk kepada keperluan masyarakat semasa. Dan ini adalah perkara juga di bawah bidang kuasa bersama dengan kerajaan negeri dan semua State Planning Committee wajib untuk memainkan masing, peranan masing-masing. Masing -masing. Sekian, terima kasih. Hulu Selangor. Terima kasih, Puan Pertua. Terima kasih juga Wabi Menteri di atas penjelasan yang cukup detail tadi. Uh, cuma dalam keperluan ...kita lihat sekolah itu satu keperluan lah. Tetapi uh, dalam urusan lain seperti uh, perjalanan kaki... ...menghubung di antara perumahan ke perumahan... dia, perumahan itu berdekatan kan. Dan juga uh, di segi uh, first man atau last man... ...berkaitan dengan uh, pengangkutan awam. Itu yang saya, saya nak tanya soalan itu jadi. Perjalanan kaki dan juga pengangkutan awam. Itu soalan dia. Untuk wujud adakah kementerian atau boleh berbincang balik dengan pemaju-pemaju untuk menyediakan tempat pejalan kaki di antara bangunan ke bangunan ataupun taman ke taman. Sebab kadang-kadang OKU memerlukan perkara itu Terima kasih kepada keprihatinan yang berhormat, memang semua pemaju akan dikenakan charge kemajuan ke untuk menyediakan infrastruktur yang lain. Sebab itu, mulai tahun 2024, KPKT telah mengambil langkah reformasi Dulu orang pergi taman. Sekarang kita bawa taman madani ke kawasan perumahan. We create 1,000 neighborhood park dengan kata lain. Dan selas dibawa impian 1,000 taman. Kerajaan madani telah menetapkan sasaran. Membina 1,000 taman okay, di setiap kawasan perumahan. Di mana-mana tanah lapang, kosong, kita akan wujudkan taman madani untuk tujuan rekreasi. Sukacita dimaklumkan kepada Yang Berhormat untuk tujuan kesejahteraan rakyat Menjelang bulan depan, 216 buah Taman Madani bakal siap sepenuhnya. Melepasi sasaran setiap tahun 100. Kita sedang dalam atas lantasan yang kukuh dan mana-mana kawasan perumahan. Apabila caj pemajuan dikenakan kepada pemaju, memang PBT akan kenakan kawasan pejalan kaki untuk menghubungi kawasan first mile, last mile seperti yang disebutkan oleh Yang Berhormat. Sekian, terima kasih. Saya jemput Datuk Dr. Nik Muhammad Jawab.